Assalamualaikum dan selamat kembali ke Elektronika. Jadi hari ini kita dapat satu lagi berita yang cukup menarik daripada Honda. Akhirnya Honda sudah pun membuka tempahan untuk Honda EN1 kereta elektrik pertama mereka dan disahkan bahawa model ini akan dilancarkan dalam suku kedua maksudnya 456 ni lah. So dalam tempoh yang rasa terdekat sebenarnya bila Honda dah buka tempahan ni tak lama lagi lah sangat-sangat dekat ni. Jadi uh, kaitan ni memang kita tengok Saya nak buat sikit perbandingan seringkas lah. uh, Saya rasa kaitan ni akan uh, Menjadi salah satu model penting Dalam segmen B Ataupun B plus uh, compact SUV Di mana ia akan bersaing dengan beberapa Model lain yang agak penting uh, Segmen ni baru saja menjadi Lebih panas lagi setelah Proton uh, Mula melancarkan e tujuh 7 Dan uh, menawarkannya pada harga Yang cukup menarik lah iaitu e tujuh 7 Premium hanya setakat RM123,000 ini telah menyebabkan beberapa jenama daripada China mula menurunkan harga mereka di mana kini kalau kita tengok BYD atau 3 uh, Ultra yang mempunyai kapasiti lebih kurang sama macam Proton Lemas 7 pun telah menurun, diturunkan harganya kepada RM123,000 juga so dah head to head dan neck to neck lah fighting dengan uh, uh, Proton Lemas 7 untuk BYD ini satu langkah yang saya kira agak penting kerana dia orang memang mahu mengekalkan kedudukan mereka sebagai jenama EV teratas dan mengekalkan BYD Atto 3 sebagai salah satu model EV compact SUV dalam segmen ini yang paling popular. of course, sukar, susah, sukar sikit untuk mereka bersaing head to head dengan Proton ini Sebab Proton adalah jenama yang lebih dipercayai di Malaysia dan lebih dikenali di Malaysia Memang BYD adalah satu jenama yang terbesar di dunia dari segi kereta elektrik, tetapi di Malaysia ia tidaklah begitu dikenali di kalangan mereka-mereka yang tidak meminati kereta elektrik. Untuk peminat kereta elektrik mungkin orang kenal. Jadi harga penurunan harga itu menunjukkan mereka serius tentang pertandingan untuk pasaran kereta elektrik di Malaysia ni. Uh, di samping itu baru ni kita tengok ada satu lagi model baru yang masuk yang kita tengok dia punya review di Europe sekarang memang nampaknya macam juga dipuji iaitu MG S5 EV saya ada baru saja buat video pendek di sini saya kata ini akan menggugatkan apa serang Indonesia saya buat video tu berdasarkan daripada review yang kita tengok daripada Eropah sebab saya pun belum pegang kereta tu lagi dan masa dia buat preview pun saya tak sempat uh, tak ada masa tak ada rezeki untuk pergi tengok dan MG S5 EV ni Dia punya kapasiti Dia punya bateri Semua lebih kurang sama lebih kurang sama je tiga-tiga kereta ni Cuma harga yang MG S5 ni Tinggi sikit lah 140 Itu harga estimated price Estimated price lebih kurang 1.3 lebih 1.40 uh, Tapi kita tak tahu harga betul Sebab masih belum dilancarkan So selalunya harga yang akan ditawarkan adalah rendah Daripada harga anggaran ni lah dan uh, ketiga-tiga kereta ni nampak sudah pun cukup untuk memanaskan keadaan pasaran Tetapi sekarang Honda sudah masuk dengan EN1 pula Dan uh, lagi sekali uh, produk ini juga nampak macam dalam julat yang lebih kurang sama Dari segi spesifikasi dan prestasi dan sebagainya Honda EN1 ni dijangka harganya lebih kurang sama macam MGS5 sekitar RM140,000 Of course ni harga anggaran dan seperti yang saya cakap tadi Harga anggaran sebenarnya dia akan turun dengan lebih rendah lagi lah ketiga keempat-empat ha, nah, kereta ni semua mempunyai bateri sekitar 60 ha, 60 kilowatt hour except for Honda tu besar sikit nah, 68.8 kilowatt hour uh, menurut apa yang kita dapat dan uh, julat jelajah lebih kurang uh, sama lebih kurang semua 412 untuk ni semua saya baca WLTP lah 412 untuk uh, the Honda the Honda 420 lebih kurang macam tu untuk Proton ataupun pun 420 mgz, Z dah sini tinggi sikit mungkin 430 dia punya julat jelajah dia so lebih kurang sama dari segi uh, motor ok yang uh, MG tu nampak macam motor dia kecil sikit uh, tapi uh, dia punya top dia lebih kurang juga antara 250 sampai 300 uh, Newton meter lah uh, power antara 150 160 uh, kilowatt macam tu Masa pecutan pun lebih kurang sama Lebih kurang dalam 7 saat 6.9, 6.8 lebih, lebih kurang itu saja Dari segi top speed pun lebih kurang sama 160 to 175 charging ni lebih kurang semua sama 11 kW yang paling besar 7 kW So kalau kat rumah You pasang single phase 7 kW Dia lebih kurang sama sajalah Untuk AC charging ni Kita tengok battery size lah Siapa battery paling besar dia Kutlah yang paling ah uh, lama lah nak charge tapi lebih kurang samalah untuk AC charging kat rumah typically take 6 to 7 hours uh, untuk dia naik ke penuh. Untuk DC ya uh, ini ada satu kelebihan yang agak besar juga uh, daripada MG di mana dia boleh pergi sampai 150 eh uh, Proton kedudukan kedua dengan uh, 100 kW uh, diikuti oleh BYD dengan Honda, BYD 88 Honda kata 77 kW. So ni lebih kurang uh, boleh diterima pakai lah. Uh, sebab kalau kita duduk dekat luar pun typically kita akan dapat dalam 80 macam tu lah. Between 60 to 100 tu typical yang kita akan dapat dekat charger-charger biasa. Charger-charger yang laju pada kadar yang lebih tinggi atau pada harga yang lebih mahal. Mungkin boleh dapat pergi uh, lebih pada 100 uh, uh, kW uh, uh, kadar charge tu. Semua kereta front wheel drive kecuali MG. MG rear wheel drive. Right? Semua 5 seater lah. Uh, dalam banyak-banyak kereta ni, kita tengok sikit kalau kita saya kereta nak buat perbandingan lah. Memang uh, nampak gayanya macam emas tujuh. Emas tujuh tu masih lagi produk yang menawarkan nilai terbaik lah untuk uang anda. Sebab mempunyai spesifikasi yang uh, saya rasa uh, bagus dari segi dia punya performance pun bagus. Dan uh, ciri dalam kabin pun banyak lah yang kita kata agak impresif termasuk dengan in head speaker dalam uh, headrest pemandu dan sebagainya dan uh, dia punya penting sekali untuk saya Image 7 ni dia mempunyai app yang bagus yang kita boleh gunakan uh, untuk sekali integrated dengan dia punya charging uh, facility. So kita dia dah dia dah uh, berkolaborasi dengan beberapa pengecas operator dan uh, maksudnya sekarang sekarang Dia boleh ada akses kepada 600 lebih uh, charger dekat dalam app tu dan saya rasa dia akan ada a uh, apa nama orang panggil auto charging punya facility di mana you sampai you cocok dia dah ada back end dia dah atur kan dia akan selesaikan dengan dia punya credit card dan sebagainya dia tak payah buat apa je, dia macam kat rumah you ambil charger cucuk dekat netting bukan semua charger boleh buat tapi adalah charger yang dah boleh buat dan juga dia punya map dalam kereta tu updated dengan map Malaysia eh, dalam untuk Proton ni ya. so you tahu satu you tahu driving range dia tunjukkan you punya driving range uh, dekat mana you boleh sampai in visual form dekat map dan uh, juga dia datang dengan uh, satu kemudahan lain iaitu dia boleh plan dia punya route, route uh, dengan uh, laluan yang mana ada tempat guna charge dan sebagainya so itu akan banyak membantu lah yang kedua sekarang ni nampaknya uh, macam the new boy in town uh, MG nampak datang dengan produk yang cukup uh, menarik lah uh dia punya reka bentuk, dia punya battery size pun agak besar. Uh, dan uh, and, and, charging rate 150 kW ni akan menjadi satu faktor penting kepada uh, pembeli sebab kalau you travel long distance so you nak cari kereta yang boleh charge masa paling pantas lah but typically macam mana pun untuk kebanyakan kereta boleh charge dalam masa setengah jam cuma how much can you charge within half an hour uh, untuk MG ni 10 to 80% kalau tak silap saya so laju lah untuk yang lain like tu 20 to 80 ataupun 30 to 80% ini faktor penting, antara faktor penting yang kita akan tengok bila kita membeli kereta elektrik, charging speed tu lah, charging speed tu penting. So saya rasa MG ni akan menjadi satu model yang akan diminati lah, jenama MG tu pun saya rasa lebih dikenali mungkin lah, antara kalangan peminat kereta lah, untuk orang muda mungkin tak apa kenal sangat. BYD Atul saya rasa akan terus menjadi satu produk yang popular sebab ramai orang dah tahu, orang dah kenal dan diketahui lah di kalangan peminat-peminat kereta elektrik dan harga yang ditawarkan juga cukup uh, menarik. Dan of course the dark horse dalam this four horse race ni saya kata ialah Honda EN1 ni lah. Walaupun dia yang terbaru tetapi ia mempunyai jenama yang paling kuat di sini. Dan jenama masih lagi memainkan peranan yang sangat penting kepada pembeli-pembeli kereta. Kerana jenama tu sebenarnya kita gunakan sebagai filter. Maksud saya di sini apabila kita nak pilih sesuatu produk di zaman moden ni banyak sangat pilihan yang kita ada. Kita cari shortcut lah untuk nak filter yang mana yang bagus yang mana tak bagus dan jenama adalah satu filter yang berkesan yang ramai orang gunakan. Dan kita tengok jenama-jenama popular di Malaysia selain daripada Proton dan Perodua ialah Honda dan Toyota. Dan dalam Pasaran kereta elektrik ni adalah sangat penting untuk mereka boleh meyakinkan pembeli Bukan saja dengan teknologi, tapi dengan ketahanan produk, kelasakan produk dan sokongan lepas jualan. Dan kita tahu jenama di Jepun, jenama Jepun di Malaysia memang mempunyai reputasi yang cukup bagus lagi segi sokongan lepas jualan dan untuk ramai pembeli di luar sana saya tahu termasuklah saya sendiri juga kita mahukan jenama yang boleh memberikan sopongan lepas jualan yang terbaik dan yang mana yang kita paling rasa selesa dan uh, Proton dalam hal ini boleh mendahului jenama-jenama lain sebab orang oh, Malaysia lebih selesa dengan Proton bukan uh, kenapa sebab kita paling kenal Proton dan juga kita nampak dia ada service center merata-rata satu Malaysia ni So dengan Honda pun saya rasa benda yang sama akan berlaku Cuma saya rasa jenama Honda tu sebenarnya lebih kuat daripada jenama uh, yang lain lah Di dalam pasaran uh, produk ni uh, Except for maybe Proton di Malaysia lah uh, Itu pun tak tentu juga kalau harga sama saya rasa orang mungkin juga akan gravitate towards uh, the Japanese brand So sekarang persoalannya lah apakah premium yang Honda akan letakkan pada harga Uh, model E-N1 ni berbanding dengan jenama-jenama lain Kalau kata-kata kita -kata harga untuk jenama lain tu Sebelumnya 125 ribu ringgit Berapakah harga untuk Honda Yang masih lagi menjadikan lain yang menarik Dan uh, satu pilihan yang uh, Akan menjadi pilihan utama untuk pembeli Sebab memang ada premium Itu realitinya memang ada sedikit premium Yang akan boleh dikenakan oleh Honda uh, Ke atas uh, produk ni Kalau 19,125 ke 140 tu pun saya rasa dah cantik lah tapi kalau dia turun 132, 133 That would be a really a uh, good uh, price uh, Up to 35 tu Saya rasa sangat-sangat menarik 140 pun dah menarik dah Tapi if we bring it further down Of course it will be so much better Jadi kalau boleh kalau korang-korang komen Sip kat bawah Apakah harga yang kau rasa paling sesuai Untuk Honda N1 ni Anggaran 140 kan eh? Uh, ya, yeah. okay, sampai situ video kita kali ini. Kongsilah dengan lah, kawan-kawan. Saya rasa ramai yang mencari maklumat tentang Honda punya EV ni Dan akan dilancarkan Saya rasa dalam sebulan ni lah And uh, kalau boleh Tekan butang like Tolong saya sikit Dan yang mana belum langgan Tekan butang langganan Dan juga butang loceng Sekiranya so, tak ketinggalan Bila kita mana kereta terbaru. Mandu Malaysia Mengenai berhemah kita jumpa lagi insya insyaAllah